mastrap cara cara kerja dia, cara nak guna dia. Okay, hello. Ini cover belakang dia. Ha, ini tempat letak umpan lah. Letaklah apa, makan apa-apa kan. Apa, ayam ke apa ke. Okay, lepas tu. Okay, sini pintu masuk dia. So, tikus akan masuk dalam ni. So, umpan kita letak sini kan. Ha, saya perhatikan ni, plate ni. Plate ni, dia macam tercungkit sikit tau. So, bila tikus masuk, dia pijak plate ni sampai makanan. Dia pijak kan. Dia pijak plate ni. Ha, yang apa, batang ni dia pegang peletup ni. So, bila dia pijak batang ni akan retract tau. Retract ke belakang, benda ni akan jatuh. Tengok eh. Kan? Okay, sekali lagi. Okay, ni saya nak buka dia. Ni. Ni. Akan naik atas. Baru boleh tarik. Ha, macam tu. Lepas tu, batang ni pegang peletup ni. Okay, bila kita plate ni. Tikus pijak, dia akan retract. Benda jatuh. Tengok sini. Nampak? Ha, gitu. Nanti, lepas dia letak umpan, tutup balik benda ni. Okay, ini. Nak buka, kat sini je. Ha, macam tu. Okey. Ini. Okey, kita tutup dulu. Tutup. Okey. Ini cara pasang dia, nampak ni ada lubang. Lubang ni. Tu dia pegang kiri kanan. Ni dengan sini. So ada tiga dia pegang. Satu, dua, tiga. Cara pasang ni masuk ke yang atas dulu. Saya angkat sini. Yang ni tekan sikit. Ha, gitu. So dia lock lah. Satu, dua, tiga. So sekarang ni aku nak masuk ke umpan. Kena buka ni balik lah. Buka ni tekan. Tekan kiri kanan. Tekan kiri kanan. Lepas tu yang ni tekan dekat sikit. Haa macam tu. Lepas tu nak pasang yang ni dulu eh. Yang ni dulu baru kiri kanan. Okay, sekarang masuk ke umpan. Okay, ni balance chicken biryani. Okay, kita letak kat sini. Okay, mak kot. Macam tu. Lepas tu, selap sikit tangan dulu. Okay, lepas tu, baru pasang kabel belakang. Okay. Tu nanti setting. Belakang ni, so ni pernah jadi tikus boleh tolak keluar. Kuat juga dia. So, kita tip sikit lah kan. Tip sikit supaya lagi kuat lah. Kalau dia, dia rempuh pun tak tercabut lah kabel ni kan. So ni pernah letak umpan ikan bilis juga. Jadi tak layan kan, tak masuk kan. Kita try tengok, tengok. Chicken biryani. Kok dia, chicken biryani dia terliur kan. Lepas tu, kak ni. Lepas tu. Okay, kita kita pergi letak kat spot yang dia selalu lalu lang. Nampaknya berhasil lah ayam biryani. Umpan biryani berhasil. Tu lihatlah. Hasil dia Cik T sudah masuk perangkap. Okay, bye-bye.